Hari Pembangunan Harta Intelek Politeknik Melaka 2013. Program ini dirancang khas untuk memupuk dan membudayakan penyelidikan, inovasi dan pengkomersialan di kalangan pelajar Politeknik Melaka. Program ini juga memberi peluang kepada pelajar untuk mengenali harta intelek dengan lebih dekat dan mengenal pasti potensi pelajar untuk mengkomersialkan harta intelek yang dimiliki. Terdapat 4 objektif utama program ini. Pertama, ianya kesinambungan penganjuran Idea for Innovation Competition 2011 dan Invention of Innovation 2012. Kedua, ianya memberi peluang kepada pelajar-pelajar untuk mengemukakan produk dan idea yang inovatif. Ketiga, memberi kesedaran kepada pelajar IPT terhadap kepentingan perlindungan harta intelek. Dan keempat, menggerakkan penyelidikan dan inovasi dalam pembelajaran dan pengajaran. Terdapat 6 aktiviti utama program Hari Pembangunan Harta Intelek 2013. Pertama, pelancaran buku inventory projek pelajar semester Jun 2012 dan projek inovasi berdaftar. Kedua, penyerahan sijil pendaftaran harta intelek tahun 2012. Ketiga, pameran projek pelajar terpilih. Keempat, taklimat oleh MyIPO tentang kesedaran harta intelek di Malaysia. Kelima, pertandingan projek pelajar semester 6 peringkat akhir. Dan pertandingan Innovation to Commercialization I2CC 2013. Hari Pembangunan Harta Intelek merupakan salah satu usaha unit penyelidikan, inovasi dan komersialan Politeknik Melaka untuk menggerakkan penyelidikan dan inovasi dalam pembelajaran dan pengajaran di Politeknik Melaka. Tahniah dan selamat berjaya kepada semua.
Semoga program ini dapat meningkatkan kreativiti dan inovasi di kalangan para pelajar Politeknik Melaka.